Gresik menjadi satu daripada destinasi pelancongan di Indonesia. Bukan kerana keindahan pantainya atau hotel-hotel mewah, tetapi kerana peninggalan sejarahnya sebagai pintu masuk agama Islam di Jawa. Giri yang terletak di dalam daerah Gresik pada awalnya merupakan kawasan yang kurang penduduk. Tetapi atas usaha Sunan Giri, tempat ini cepat berkembang. Pola kehidupan masyarakat di Gresik juga unik. Di kota ini, wujud penduduknya berdarah campur. Kebanyakannya campuran Arab, Cina, India, dan Melayu Jawa. Sunan Giri. Sunan Giri atau Raden Paku, anak kepada Maulana Ishak, adik Maulana Malik Ibrahim, iaitu Wali Songo pertama di Jawa. Kemasyhuran Giri Kedaton sebagai pusat kebudayaan ilmu sehingga ada murid yang datang dari luar Pulau Jawa, seperti dari Kalimantan, Maluku dan Sulawesi. Di sinilah terletaknya banyak peninggalan Sunan Giri. Peninggalannya sebagai ulama berupa sekolah-sekolah pondok dan masjid. Tetapi sebagai pemimpin, beliau mendirikan kota Giri ini sebagai tempat berjual beli dan perdagangan. Raden Paku atau Joko Samudra merancang sebuah sekolah pondok yang akhirnya menjadi sebuah kerajaan. Cara beliau menyusun sekolah agama, istana, penempatan, dan pelabuhan Gresik amat unik dan strategik. Prasarana untuk para pedagang singgah dan berehat turut disediakan. Perkembangan Gresik sebagai pelabuhan amat terkenal di zaman pemerintahannya. Sunan Giri berguru kepada Sunan Ampel di Ampel Denta. Kemudian meneruskan pendidikan ilmu agama di Samudra Pasai. Di situ, beliau belajar daripada ayahnya sendiri. Keturunannya adalah dari keturunan atasan pada ketika itu, tetapi dari sudut kegigihannya dalam menuntut ilmu sangat jelas, sehingga beliau dicatat oleh sejarah bahawa Sunan Giri adalah sangat gigih menuntut ilmu, dan beliau menjadi murid kepada ayahnya sendiri selepas menjadi murid kepada Sunan Ampel. Jadi artinya di sini bahawa guru kepada Sunan Giri adalah suatu kumpulan guru yang sangat berpengaruh dalam masyarakat pada ketika itu. Sebagaimana usaha yang dilakukan oleh dua wali sebelumnya, Sunan Giri turut mempersiapkan diri dalam kerja perkembangan dakwahnya dengan memenuhkan ilmu agama di dadanya. Langkah awalnya adalah mendampingi masyarakat bawahan terlebih dahulu. Dengan menceritakan banyak kelebihan agama Islam yang memandang sama rata semua umatnya, tidak ada miskin atau kaya dan warna kulit. Kepribadiannya yang lembut dan mulia menarik ramai masyarakat bawahan menerima dakwahnya
dan menganggapnya bukan sahaja sebagai guru tetapi juga sebagai pemimpin. Ini kerana usahanya menjadikan Giri sebagai gedung ilmu yang tersusun. Sebab itu pada zamannya, Giri merupakan gedung ilmu agama Islam bertaraf antarabangsa. Dalam pengajaran, Sunan Giri suka mempermudahkan penyampaiannya kepada anak murid. Tetapi amat tegas dalam pelaksanaan hukum Islam. Sunan Giri. Kelahiran Sunan Giri dikhawatiri menimbulkan malapetaka dalam kerajaan di Belambangan dan menurut pendapat orang besar kerajaan, dia harus dibunuh. Tetapi datuknya mengambil keputusan untuk menghanyutkannya ke laut. Sunan Giri dipungut oleh Nyai Semboja yang akhirnya menamakannya sebagai Joko Samudra sempena penemuannya di laut. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, tidak dapat disamakan kebaikan dengan kejahatan. Tolaklah dengan cara yang lebih baik. Maka, bila orang yang terjadi di antara kamu dengan dia bermusuhan kembali, bagaikan sahabat karib, dan tidak dapat melakukannya, kecuali orang yang sabar, dan tidak dapat mencapainya, kecuali orang yang mempunyai nasib baik, yakni untung besar. Surah Fussilat ayat 34. Perbedaan mereka suka bermuafakat. Sebab kalau kita lihat para wali songo kebanyakannya berada pada satu masa. Jadi dengan sebab itu mereka sebelum melaksanakan tugas yang besar yang melibatkan orang ramai, terutama dalam yang melibatkan pendekatan dakwah, mereka bermuafakat, bermusyawarat antara satu sama lain untuk mencari kata putus. Mereka tidak suka melakukan sesuatu kerja berseorangan. Sunan Giri. Sunan Giri juga berjasa besar dalam bidang kesenian. Beliaulah orang pertama mencipta gending atau lagu instrumental Jawa, Asmaradana dan Pucung. Beliau juga orang pertama mencipta tembang atau lagu anak-anak bernafaskan Islam. Maka beliau telah menggunakan kesenian sebagai saluran dalam dakwahnya. Dan ini juga menjadi suatu pengaruh yang besar kepada dakwah Sunan Giri kerana beliau berjaya menarik perhatian masyarakat berdasar kepada minat, iaitu minat masyarakat pada ketika itu yang sangat dipengaruhi oleh kesenian, sama ada kesenian seni suara atau seni lagu, seni persembahan, seni pembuatan dan sebagainya. Pesantren yang dibuka oleh Sunan Giri bukanlah semata-mata untuk mengajar ilmu agama dalam fahaman sempit. Lebih daripada itu, pesantrennya bertindak sebagai pusat pengembangan masyarakat. Kedatangan murid-muridnya dari sebelah timur seperti Bawean, Kangyan, Madura, Haruku, Ternate, sehingga ke Nusa Tenggara membawa pelbagai budaya ke Giri Kedaton.
malah menjadi pusat perkembangan agama Islam yang cukup pantas. Penyebar Islam ke Sulawesi Selatan, Datuk Ribandang dan dua sahabatnya adalah murid Sunan Giri yang berasal dari Minangkabau. Tidak seperti kawasan makam wali yang lain. Jika dilihat pada kompleks makam Sunan Giri, di sini terdapat makam-makam keturunannya. Ia menjadi kebiasaan bagi pemimpin, di mana kepimpinannya disambut oleh waris. Di makam inilah terletak perkuburan keturunannya sehingga 200 tahun. Di antara 9 wali Songo, hanya 2 orang wali yang menjadi pendakwah dan juga pemimpin dan mempunyai kerajaan. Sunan Giri di Giri Kedaton, Gresik dan Sunan Kalijaga di Demak. Giri Kedaton dianggap sebagai sayap kanan kerajaan Islam Demak ketika ia baru bertapak. Sunan Giri dianggap sebagai panglima yang hebat dalam menjaga keselamatan Demak daripada serangan Majapahit. Sunan Giri atau Raden Paku di antara perancang terbinanya Masjid Agung Demak, di mana para wali yang juga sahabat-sahabatnya melantik beliau untuk merasmikan masjid berkenaan. Sunan Giri juga dikatakan mempunyai beberapa kelebihan yang dikurniakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kelebihan itulah dipercayai menggerunkan pemerintahan kerajaan Majapahit yang pernah menyerang Giri Keraton. Sejak gagal dalam serangan berkenaan, Sunan Giri tidak berani diusik kerana bimbang beliau akan bangun menentang. Sunan Giri, seorang ulama yang hebat dan keperwirannya juga terselah. Beliau merupakan wali yang kuat mempertahankan kesultanan di Demak yang ketika itu ada usaha mengganggu gugat oleh kerajaan Majapahit. Beliau disarankan kembali ke Gresik dan diberi bekal segenggam tanah. Tolong cari tanah ini yang sama warna dan baunya. Kalau sudah ketemu, dirikanlah pesantren di sana dan bukalah perkampungan. Kemudian beliau kembali ke Gresik. Mohon izin kepada Sunan Ampel dan ibu angkatnya Nyai Ageng Pinate untuk melaksanakan tugas gurunya. Beliau 40 hari, 40 malam bermunajat kepada Allah untuk mencari tanah yang sama warna dan baunya. Kemudian kebetulan dia menemukan tanah yang sama bau dan warnanya, yaitu di Giri Kedaton. Akhirnya beliau membuka pesantren dan membuka perkampungan di sana. Dengan dibukanya pesantren itu, maka berbondong-bondonglah santri-santri dari Jawa maupun di luar Jawa, bahkan sampai Indonesia bagian timur. Atas persetujuan Wali Songo, maka Sunan Giri diangkat sebagai pemimpin di kota Gresik yang berpusat di Giri Kedaton. Hal itu terjadi pada tahun 1487 Masehi, tepatnya tanggal 9 Maret. Sehingga pada tanggal 9 Maret ini oleh pemerintah Kabupaten Gresik dijadikan hari jadi kota Gresik, dimulai dari diangkatnya Kanjeng Sunan Giri menjadi pemimpin kerajaan di Giri Kedaton dengan gelar Prabu Satmoto. Sunan Giri. Sunan Giri dimakamkan di Keraton Kebumas dan di kawasan makam inilah terletaknya kubur waris-waris Sunan Giri yang mengambil alih pemerintahan di Giri Kedaton. Dipercayai pemerintahan Islam Giri bertahan 8 keturunan. Jiwa kepahlawanan yang diperturunkan oleh Sunan Giri dapat dilihat pada keturunannya. Pangeran Singosari dikenali sebagai tokoh yang paling gigih menentang penjajahan Belanda dan juga Amankurat II. Kekuatan Demak dikatakan bergantung kepada psikologi dan kekuatan pemerintahan Sunan Giri. Walaupun selepas pemerintahan Kesultanan Giri jatuh ke tangan Mataram kemudiannya, Giri masih menjadi pusat perkembangan Islam di Jawa.
Gresik yang berkembang pesat semasa zaman Sunan Giri, di antara pelabuhan yang menjadi ulang-alik pedagang di Melaka. Jawa merupakan pengekspor makanan terbesar di Melaka pada ketika itu, dan Gresik menjadi satu daripada pelabuhan untuk menghantar makanan ke sana. Secara tidak langsung, banyak barang dagangan dari luar turut masuk ke Gresik. Kerana Gresik menjadi pusat pengetahuan berupa pesantren, banyak Al-Quran dan pakaian orang Arab seperti jubah diekspor ke Gresik. Peninggalan ini boleh dilihat di Museum Sunan Giri. Turut dipamerkan alat-alat kebesaran dan barangan milik Keraton Giri sejak zaman Sunan Giri sehingga zaman kejatuhannya 200 tahun kemudian. Peninggalan Sunan Giri bukan hanya dilihat pada makam keraton, masjid dan barangan pribadi peninggalannya. Jauh daripada itu, cerita-cerita mengenai Sunan Giri sering dipertuturkan dari satu generasi ke generasi lain. Di antaranya, kisah keris Kalamunyeng, milik Sunan Giri yang melayang sendiri dan membunuh tentera Majapahit. Keris itu muncul dari pena yang terlontar dari tangan Sunan Giri yang sedang menulis akibat terkejut serangan Majapahit. Ketegasan yang dimiliki oleh Sunan Giri dalam menyampaikan dakwah Islam yang tulen menyebabkan beliau dilantik sebagai mufti seluruh Jawa selepas Sunan Ampel. Sunan Giri. Pendekatan contoh yang telah diberi oleh Wali Songo ini, bahawa Wali Songo telah melakukan usaha dakwahnya dalam bentuk yang sangat, sehingga apa yang kita sebut sehingga tidak disedari oleh masyarakat bahawa mereka telah masuk Islam. Contohnya kita kata pertunjukan wayang kulit di kawasan masjid. Siapa yang nak masuk, tiketnya ialah membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebagai tiket untuk masuk melihat pertunjukan.